Okey, makna merdeka dalam kepercayaan saya dan pandangan saya sendiri, yang saya boleh relate dengan kemerdekaan kepada diri saya ialah apa yang saya panggil sebagai free will lah. Kebebasan kita untuk berfikir, kebebasan kita untuk bertindak. Dan kemerdekaan yang saya percaya ni ialah dia datang dengan tanggungjawab lah. Dia ada responsibility dia. So free will comes with responsibility. Sebab orang yang rasa dia ada free will tapi dia tak ada responsibility, maka dia tak fikirkan consequences lah. Perkara yang saya buat atau life saya dedicate untuk benda ni, sebab itu yang memberi erti kemerdekaan lah kepada saya untuk buat sesuatu yang betul kepada diri saya dan kepada masyarakat dan kepada dunia. Pertama sekali, bagi saya, makna Malaysia itu kepada saya ialah tanah tumpah darah saya, di mana saya lahir, di mana saya membesar, di mana saya mendapat segala kenikmatan, mendapat segala ilmu, pengalaman dan juga perhubungan. Dan pada masa yang sama, saya pandang atau saya melihat Malaysia sebagai satu bangsa ataupun satu negara yang dalam satu proses transformasi yang harus ke depan lah. Saya rasa ada satu peluang ataupun saya optimis untuk melihat Malaysia sebagai satu negara yang berdaya saing untuk pergi ke depan dengan semua masyarakat di Malaysia. Maksudnya bukan satu bangsa saja, tapi semua bangsa yang kita nampak bercakaran tu sebenarnya banyaknya dekat media sosial lah, ataupun mungkin sesetengah golongan. Tapi sebenarnya bila kita tengok secara general kan, secara umum, memang kita sangat bertoleransi lah. So itu yang buatkan saya rasa Malaysia satu tempat yang sangat istimewa pada saya. Saya rasa kejayaan terbesar kita masih aman. Kita masih aman sebenarnya. Macam saya cakap sebelum ni kan, pasal bercakaran atau perbalahan, bagi saya itu satu antara orang kata kes yang kita panggil terpencil. Saya rasa terpencil lah. Macam adik-beradik yang bercakaran kan, bukan semua adik-beradik kita ni yang rapat kita, ada yang memang sampai kadang-kadang tak bertegur siapa. Tapi macam-macam mana pun, tetap kalau dia susah atau ada something yang berlaku, memang cepat orang akan orang lain akan datang tolong. Contohnya masa COVID, mana ramai orang susah, kena lockdown kan, ada je bantuan. Masa banjir, boleh tengok satu Malaysia sebenarnya membantu, menggadai nyawa sebenarnya untuk membantu orang yang kita tak kenal. Jadi kat situ sebenarnya kita nampak kita lebih banyak persamaan daripada perbezaan. Satu perkara yang memang saya observe ialah education. Saya boleh rasakan sebenarnya education merupakan satu perkara yang paling penting untuk membentuk masyarakat, negara yang bukan saja membangun dari segi material, membangun dari segi minda. Bukan saja sistem pendidikan, bukan di sekolah, tadika, bukan saja sistem pendidikan. Maksudnya education tu is a lifelong knowledge, a lifelong learning. Maksudnya perhubungan ibu bapa dengan anak, macam mana ibu bapa memberikan pendedahan, komunikasi kan, dan memberi orang kata guidance kepada anak mereka untuk mereka ada satu gaya pemikiran, cara pemikiran yang lebih maju ataupun lebih terbuka ataupun lebih matang, lebih cepat. Saya optimis. Sebagai seorang yang optimistik, saya yakin dengan leadership kan, yang jujur dan yang betul, dengan tanggungjawab daripada semua orang. Sebab ni bukan tanggungjawab cikgu di sekolah atau tanggungjawab kerajaan, bukan. Ini sebenarnya tanggungjawab semua orang untuk pastikan kita boleh maju ke depan. Semuanya perlu bergerak sekali, daripada tampuk kepimpinan yang jujur, yang pakar, sampailah kepada rakyat. Dia ada satu visi yang sama dan semua orang perlu buat
benda yang sama untuk pergi ke matlamat yang kita semua nak capai lah. Tapi kalau ada yang masih bertelagah, ada yang rasa buang masa buat benda ni, kenapa saya kena korbankan masa saya untuk sesuatu yang bukan untuk diri saya sendiri, susahlah kita nak maju. Semua minat bola kan. Satu kelab tu, walaupun player dia bagus ke, kalau manager tak bagus pun tak jadi. Kalau board of directors tak bagus, manager bagus pun tak jadi. Semua orang, sampai staff, kitman kan, semua orang jual tiket, everybody must do the same thing towards the same goal. Bukan satu bangsa, bukan satu agama, semua rakyat Malaysia dan orang yang duduk bekerja, mencari rezeki dekat dalam Malaysia, belajar dekat dalam Malaysia, semua orang sampai ke destinasi yang sama. So saya rasa itu cabaran yang paling besar